Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan hai semua. Terima kasih banyak kerana anda sudah berada di channel YouTube saya. Saya perkenalkan diri saya Syafiq daripada AutoCAD. Dan terima kasih juga kepada yang sudah subscribe channel saya. Bagi yang belum, jangan lupa subscribe, tekan butang subscribe di bawah ni dan jangan lupa loncengnya sekali. InsyaAllah kerana ada video-video yang bermanfaat, video-video tutorial yang bermanfaat, anda akan menerima notification daripada YouTube, insyaAllah. Okey, pada video-video saya yang lepas, saya dah perkenalkan kepada anda tentang introduction kepada AutoCAD dan sedikit basic setting di mana pemula-pemula AutoCAD boleh apply setting tersebut supaya AutoCAD dengan kita ni lebih selesa, kita dengan AutoCAD ni lebih selesa untuk penggunaan dia. Jadi bagi yang belum menonton video tersebut, saya sertakan linknya di bawah. Ni. InsyaAllah anda boleh tonton video tersebut. Semoga bermanfaat. Okey, untuk video kali ini saya akan terangkan kepada anda features basic kepada pemula AutoCAD yang ingin memulakan penggunaan AutoCAD ni. Dapat beberapa feature-features basic lah. Di antaranya untuk video kali ini, antara features yang saya akan terangkan adalah line. Line ni adalah antara features yang paling penting, tak kira sama ada anda menggunakan present apa sekalipun yang melibatkan design. Line, semua present tersebut ada arahan line ataupun features line. Okey, mari kita tengok macam mana penggunaan features line ni di dalam present AutoCAD. Jom, let's go. Okey, untuk line ni anda boleh saja pergi ke ribbon draw, dia ada line dekat sini, di line, ataupun sekiranya anda berminat atau anda mengetahui dia punya shortcut, anda boleh saja boleh masukkan L untuk line. Okey, jom kita mula untuk kita buat yang latihan yang pertama ni. Macam mana kita penggunaan dia? Seperti sedia maklum, AutoCAD ni adalah satu perisian di mana dia macam seolah-olah two ways communication dengan kita lah. Bila kita masukkan arahan-arahan tertentu, kita boleh baca apa yang next step yang kita nak buat selepas kita masukkan arahan tersebut. Sebagai contoh sekarang ni, saya ambil L for line. Okey, nampak? AutoCAD bertanya kita specific next point. Hang nak letak mana point yang seterusnya ni? Tapi dia tak tulis itu dalam bahasa Melayu lah. Dia tak cakap Penang, dia tulis English dekat situ. Okey, insyaAllah English dia pun tak susah. Okey, jadi dekat sini kalau kita tuan tengok, saya punya cursor ni kita boleh bawa mouse ni ke kiri, kanan, ke atas, ke bawah. Jadi macam mana saya nak dapatkan satu straight line ataupun straightness line yang di mana dia berada dalam keadaan 90 degree. So kita boleh saja onkan dia auto mode. Kita boleh on dia auto mode dia. Auto mode dia kita boleh tengok dekat sini. Okey, auto mode. Okey, kita kena onkan auto mode dia dengan tekan F8. Sorry, F. Sini dia ada F8, yes. F8. Okey, kita tekan F8 kat dia. So, kita boleh aktifkan dia punya auto mode. So, kat sini kita tekan F8, so dia akan kita tekan F8, so dia akan jadi straightness line lah. So bila bawa whatever cursor ke mana pun dia akan jadi straightness line. Kalau sekiranya dia off, dia punya point tu dia akan ikut cursor kita ke mana. So bila saya nak dia sebagai straightness line, so saya tekan F8. So dekat sini, kiranya tuan-tuan nak ataupun anda ingin klik kepada sebahagian point, just terus boleh klik. Tapi sekiranya kita ada figure, kat sini saya ada satu kotak yang bersaiz panjangnya adalah 80 dan ketinggian adalah 30. So saya masukkan figure dia 80. Okey, saya tekan enter. Okey, lepas tu dia tanya next lagi. Next saya bawa cursor saya naik atas, saya tekan 30, enter. Saya bawa cursor saya ke kanan, saya tekan 80. Okey, contohnya saya masukkan 50. Okey, silap lah dekat sini, betul. Jadi ukuran sepatutnya 80, saya termasukkan 50. Jadi bagaimana kita nak undo balik supaya tak perlu tekan escape untuk cancelkan arahan tu, tapi kita nak undo balik sebelum dia masukkan figure 50 tu. So saya tekan U for undo, dekat bawah tu dalam bracket dia ada U undo, tekan enter. So dia akan undo balik arahan tersebut. So saya masukkan 80, enter. Okey, dekat sini
saya boleh saja klik point sini, ataupun saya boleh masukkan dekat arahan bawah tu, saya masukkan, tapi saya bawa cursor ke bawah lah. Ataupun kalau kita tak mau guna point tu, kita bawa cursor ke mana-mana pun, tapi at least bila saya tekankan C tu, saya tekan enter, dia automatic dia akan closekan saya punya objek tu. Okey, jadi dekat sini pula, so saya buat L for line, saya tekan spacebar ataupun enter, saya masukkan klik daripada kanan ke kiri, saya masukkan figure 60, saya masukkan 60 lagi, saya bawa ke kanan 20, enter, saya turun cursor saya ke bawah 20, enter, saya bawa ke kanan 20, enter, saya turun ke bawah 20, enter. So lepas tu saya escape. Okay, saya terberhenti dekat sini, saya tersilap. Jadi bagaimana kalau kita nak mula balik, saya ambil N, enter, saya klik, saya balik point saya ni, so masukkan figure dia 20, enter, saya turun ke bawah ni, so saya boleh klik point sini. Andai kata kalau kita tekan escape dekat sini, so saya ambil N, saya sambung balik, turun kepada 20, enter, saya bawa masukkan ni 20, enter, saya turun ke bawah. So dekat sini, this case sebab anda dah tekan cancel tu, jadi anda tak boleh menggunakan arahan close. Sebab bila anda gunakan arahan close, C for close, dia akan patah balik dekat mana profile tu bermula. Jadi dekat sini, solution yang terbaik adalah anda kena gunakan point. So saya ambil point sini dengan point sini untuk closekan dia. Okey, so dekat sini pula, mari kita tengok yang ketiga ni, dia ada figures dengan angle. Untuk teknik ni, dia ada 3 cara yang anda boleh guna pakai, anda boleh apply di dalam membuat lukisan yang ada angle lah. Okey, so saya ambil L for line, saya klik daripada kanan ke kiri, saya masukkan 80, enter. Okey, dekat sini saya menggunakan teknik yang pertama. Teknik yang pertama ni, anda boleh masukkan angle terlebih dahulu dan masukkan figure line kemudian. Okey, contoh macam mana saya nak masukkan figure angle tu dulu. Saya masukkan less than. Okey, untuk simbol angle, so saya masukkan 58 dia punya angle, enter. So dia akan dapat satu line yang angle dia berada dalam 58. So dekat sini barulah saya masukkan figures 42 untuk jarak line tu ataupun jarak line tu, enter. So dekat sini saya masukkan 30, enter. So C for close. Itu satu cara. Cara pertama ni adalah anda masukkan figures angle terlebih dahulu, enter. Lepas tu anda masukkan figure length untuk jarak line tu, panjang line tu. Okey, teknik yang kedua, line, enter. Teknik yang kedua 80, enter. Okey, saya bawa ke zona atas. Teknik yang kedua ni anda boleh masukkan sekiranya anda dah ada figures dengan figures untuk line tu ataupun panjang line tu, anda dah ada dia punya panjang dia, dan angle pun anda dah ada dia punya figure dia. Jadi saya boleh masukkan lamsam ke semua jumlah tu ataupun figures tu dalam satu jalan. Maksudnya sekarang ni saya dah ada length. Teknik ni anda kena masukkan length terlebih dahulu, lepas tu diikuti dengan angle. Macam mana? Okey, saya masukkan alias. Saya masukkan panjang line tu adalah 42. Saya masukkan less than untuk simbol angle tu, less than. Saya masukkan 58 untuk angle. So saya tekan enter. So automatically dia akan dapat angle tu 58, length tu 42. So panjang dia pula adalah 30. So kat sini saya gunakan C for close. Okay, ini adalah teknik yang kedua. Okay, untuk teknik yang ketiga pula, teknik yang ketiga ni anda boleh aktifkan dynamic input F12 untuk versi yang terkini lah. Itu dia bermula daripada versi 2014 dan ke atas. Dia dah ada dynamic input. So dynamic input ni available daripada versi 2014 dan ke atas. Jadi macam mana kita nak aktifkan dynamic input? Apa beza dia dynamic input ni sekarang ni? Bila saya buat satu line, dia tak ada apa-apa information. Just dekat situ dia beritahu auto mode dengan line. Just apa information, angle apa semua dia tak beritahu. Tapi sekiranya saya tekan F12 untuk aktifkan dynamic input, F12, saya buat line, saya klik, tentu akan nampak dia akan satu macam gegelung ataupun curve dekat situ. Dekat situ dia beritahu dia ada 180 degree. Lepas tu dekat bawah tu dia ada figures line tu berapa panjang yang kita dah tarik. So dekat sini saya masukkan 80. Nampak dia akan ada 80 kat situ, enter. So saya bawa naik atas sikit. So dia akan ada kat situ length dia 40 point something, and then di sebelah kanan dia dah ada 90 degree. So dekat situ saya masukkan figure dia adalah 42.
Okey, macam mana saya nak ubahkan daripada 42 ke angle punya position. So saya tekan tab. So dia akan berubah. Dia akan lock 42 tu, dia akan ubah kepada tab. Bila kita tekan tab, dia akan ubah kepada angle. Angle tadi kita 58. So bila dah dapat kat macam tu, tekan je enter. So dia akan dapat lock macam tu. Jadi untuk teknik F12 ni atau dynamic input ni, sekiranya anda menggunakan laptop yang high spec ataupun yang gaming ataupun high spec lah, F12 ni saya amat menggalakkan tuan-tuan pakai. Tapi bila guna low spec, dia agak lag sedikit lah, sebab banyak information dia akan, bila kita tarik single line tu, bila anda bermain dengan profile yang terlalu banyak, bila anda buat menggunakan teknik F12 ni ataupun dynamic input, dia akan berasa sedikit lag lah, dia akan berada sedikit lag. Jadi saranan saya, kalau sekiranya anda menggunakan low spec laptop ataupun PC, anda boleh offkan F12 ini supaya dia nak generate AutoCAD ni nak generate information yang bila kita keluarkan tu dia akan berkurang. So dia akan off. Jadi ringan sedikit lah bila anda nak buat lukisan anda tu. Ini tapi taklah, jika anda berminat nak menggunakan F12, saya boleh teruskan lah. Tapi kalau ada sedikit lag, anda boleh offkan F12 tu ataupun dynamic input tu supaya lebih ringan sedikit bila anda nak buat drawing. Okay, dekat sini saya masukkan 30, enter, and then C for close, enter. So akan dapat macam ni. Ini adalah features line yang terdapat di dalam AutoCAD yang anda boleh guna pakai lah. Okay, saya terangkan sekali lagi untuk teknik yang pertama ni. Teknik yang pertama ni anda boleh masukkan angle terlebih dahulu, iaitu menggunakan less than and then masukkan angle, enter, and then teruskan masukkan figure line tu. Okay, yang kedua ni anda boleh masukkan figure lines dengan angle sekali jalan dengan menggunakan alias, masukkan line. Okay, saya cuba tengok kat sini lah. Okay, teknik yang pertama. Teknik yang pertama, alias, teknik yang pertama anda boleh masukkan less than ataupun angle. Okay, and then anda boleh masukkan enter, and then length. Tapi yang kedua ni anda boleh masukkan sekali jalan, alias, length. Okay, masukkan length. Okay, anda boleh masukkan length dia. Lepas tu anda masukkan dia punya angle. Yang ketiga adalah menggunakan dynamic input, iaitu F12. Okay. Dynamic input F12. Okay. So itulah teknik-teknik yang anda boleh guna untuk buat angle. Okay, itu saja penerangan saya mengenai line. Sekiranya anda ada apa-apa soalan, pertanyaan, komentar dan kritikan, anda boleh komen di ruang komen. InsyaAllah saya akan cuba jawab sekadar kemampuan saya, sekadar pengetahuan saya. Itu saja daripada saya untuk video ini. Jumpa lagi di video yang seterusnya. Assalamualaikum. Bye-bye.